deliver. Apa eh? What is all this? Kalau semua dah level 20 ke atas, buka 10 ke atas. Baru level 19 eh, aku 20 ke atas. We learn a lot eh. Asam kuku hitam. Biarlah. Kau kena bong ke apa? Ni kenapa kepala kau ni? Mobi je. Dia kalau nak main lane. Bye. Apa yang kau nak? Oh! Oh, what was that noise? Ui! Anjar ni! Ui! Apa hal ni? Ui! Nan, kau kenapa? Ui! Nezo is so concerned, so worried about him. Ni air ni? This water right here? Oh my god, aku nak pisik ni. It's clearly a logo of bomb right there. Oh, I'm dancing. Oh. What is going on? I'm so confused. I'm Ari. Oh my lord. Oh my. I'm in flight. Han? Han, cepat Han. Bye bye Han. I'm ready. Slap the dice. Pak, kalau ada dia skin chat dekat waktu nak beli. Aku baru hilang sehari. Dah lewat 10 ke atas lah, bapak. Nanjar eh. Ni dia. Aksa apa yang capa kena ni? That's mine. Kutip balik. Kita naik tau tak sampai kutip ke? Dah biar dulu. Stay dekat situ tu ada itu ke? Ataupun naik je yang menala daun terbang kat atas. Jangan makan aku! Sorry Ben. Tu kita ni berdua. Aku light up dulu lah. Ambil nitra ni dulu. Kita kena kutip nitra. Ya. Tadi sempat ambil nitra tadi. Ni. Wow. Non. Tolong tu. Tolong buat platform. Kita. Mana? Oh. Thank you. Tengah. Nyoi, saya bagi lampu. Oh, tak sampai. Tahu bunga macam. Alright. Ada orang datang ke? Ready eh? Alright, dah tekan macam tu. Alright, tu kita ni bruiser. Tada. Bruiser. Okey. Do the honor. Activate the bruiser. Kena listen tak nak buat benda ni. Ha, ni ah, nampak ni. Ni kepala robot ni. Eh, tolak. Tagih Amazon, tagih Amazon. Aku tolong cover repairing. Oh, okay. They're dropping something, I don't know. Okay, minyak dah habis. Dua orang kena cari minyak. Yap. Buka jadi kat belakang tu. Kat belakang tu ada dua tools yang boleh guna. Mana Mew? Aku dengan Anon cover ni. Where? Ayah, gua tak penting. Alright, let's go. Gol tak penting. Tell that to the Spanish. Ini bukan ni bang. Ini bukan bumi bang. Literally gol. Tell that to the European people. Literally gol. Useless ya dekat dalam gini. Alright, ready. I'll be focusing. Ada depan lah aku juga belakang. Maksud kau boleh pat kepala robot ni? Tengah E dekat kepala ni. Bro, telefon dia siapa datang ni? Kena balik ni. Boleh bom. Okay. Itu slow bom. Berguna kalau ada boss. Atau slow bom. Wow. Siapa tolak? Who push me? Tak ada dinding tu tolak ke? Dengan for some reason aku nampak coconut ni. Air ke pernah terkepala. Oh, depan. Song kat depan. Oh, shit. Kita tak letak depan, nanti dia hancur. Supply yang kami. Boleh kau. Padahal realize cuman kan tu kau gila eh, realize. Coklat. Non, aku tak recommend kau duduk situ. Ready eh? Let's go. Ready. Let's go. Alright, cover yang lain tu. Ada macam-macam face dekat tempat ni sekarang. Alright, so bila nyawa dah habis, yang satu nyawa tu, siapa yang duduk kat bola tu nanti akan betul.
Okay. So, tu yang aku tak cakap ni, anjing lah. Okay, good to know, good to know. There you go, let's go, firework. Yes. Anabi. Tamai lah. Space, duduk atas lagi. Okay, tembak yang mendalam terapung tu, tembak yang mendalam terapung. Bola tu. Tembak yang bola terapung. Flying rock, tembak. Aku kena repair. Gocha. Korang target dengan tangan ni. Boom. Tambah aku. Oh, aku betul-betul. Oh, letupas. Oh, fly. Oh, cik. Cik. Tadi kan repair. Fly, cik. Eh, lupa lah. Makin lama, explosion makin kuat. So, hati-hati. Oh, my hell. Di situ ada apa, Turin? Ah, I'm burning. I'm burning. Betul. Hanabi, Hanabi, betul. Oi, kena juga anjing. Oh shit. Alright, last one. Okay, last one ni ada keluar benda lah tactical plate tu. So nanti tembak. Okay. Ah tu yang tanduk tu, tembak. Yang spike-spike tu, dia tembak laser. Kau kena mining datang tu. Kau kena hancurkan kristal tu pakai mining. Pergi kat sana. Victorian, kami. Victorian. Ah shit, tak ada peluru. Aku nak PVP with Victorian ni. Omi Wan. Striker eh. Oh, Lord. Oh, Lord. Aku tengah taruh minyak ni. Oh. Adnan ada shield tak? Ada shield? Okay lah. Ya, tapi lah. Oh, shit. Try horn. Bukan je ke mana. Aku datang itu. Oh, boy. Okay. Thank you. Oh, boy. Oh, sorry. Cukup nikrat. Ni. Ya, kau ambil. Tiga-tiga macam tu. Aku memang tak pancik ni, sebab aku ambil. Kat ujung, nanti nice. Kena bawa balik ke ni, supply drop. Kena bawa balik aku, ke tangan. Aku rasa Anon better jangan pegang tau. Sebab dia punya weapon dia, firepower penting tau. Firepower Anon. Nah, perlu ke cakap? Your body tu, oi. Letak dekat mule. Betul lah. No, aku tak bacakan dia. Kau tak pasal datang ni. Alright. There you go. Deposit. Bukan kepala robot. Kepala robot tu kau kena bawa. Gimmick. Okay. Yeah, dia pakai flamethrower kan. Asyik bakar orang. Alright, panggil roket. Oh boy. Oi. I didn't see ada hole kat situ. Oi, god damn je. Aku datang. Eh, non. Wih, mau datang Spiderman. Oh, thank you. Ah, good luck. Eh, hey, nyawa aku separuh pula tu. Nice, not bad. And that's the light hat. Go run. Lagi seminit guys, balik. Return. Oh, atas tu ke? Fuck. Cepat sampai. What's the head? Return. 40 second. Go. What's the head? Dah tinggalkan je lah. Let's go. 30 saat. Kau tak ada bullet eh. Oh lord, platform dia. What the hell is that platform? Hang on, aku letaknya platform. Aku tak see shit. I'm dying. Mana kau letak tali ni nun? No. Okay. Sorry. Anjay, tali apa ni? Go je, tak jumpa sih. Aku suruh ganti, aku mati anjing. Sebab tadi ada Petorian semua tu. Ya, yeah, itu aku sangkut dengan sarang lelabah ni lagi. Aku suruh ganti ke hospital ni, god damn. Okay, melawat dulu lah. Lawat dulu apa orang yang sakit. Orang sakit. Ziarah dulu. Ya dah lu. Mana orang sakit? Alah. Sakitnya. Alah sakit, duduk. Aku dah tua. MC berlama? Seminggu ke 2 minggu MC? Aku dah tua, sakit belakang. So dalam kali ni, warna apa weh? Dalam, dah ledak.